Okey, soalan seterusnya, soalan nombor 12, soalan SPM 2012, kertas 1, question number 9. Tiga sebutan pertama yang positif bagi suatu janjang geometri ialah 2P dan 18. Okey, 2P dan 18. Cari nilai P dan nisbah sepunya bagi janjang itu. Okey, kita kata nisbah sepunya mesti sama kan? Jadi kita kata T3 bahagi dengan T2. Nah, sama dengan T2 bahagi dengan T1. Kita start dengan itulah, tengok apa yang ada. So, kita kata yang 18 kalau bahagi dengan P, sepatutnya jawapan ni sama dengan P bahagikan dengan 2. Oh, okey, kita dapat jawapan lah. P darab P dapat P kuasa 2. Nah, 18 darab dengan 2, kita akan dapat 36. Jadi, kita nak mansuhkan kuasa 2, letak punca kuasa, tambah dan tolak. Okey, kita dapat P sama dengan tambah dan tolak punca kuasa 2 bagi 36 iaitu 6. Jadi, P itu ialah tambah 6 atau tolak 6. Tapi tolak 6 kita reject. Kita kata P itu ialah P sama dengan 6 je lah. Okay, oleh sebab itu P sama dengan 6 sebab dia kata 3 sebutan pertama yang positif. Jadi kita jawab 6 je lah. Itu untuk P. Nah, yang kedua pula dia kata cari nisbah sepunya. Disebabkan kita dapat P itu 6. Jadi kita boleh kata yang 2, 6, 18. Jadi nisbah sepunya iaitu R. R ialah 6 bahagi dengan 2 iaitu 3. Okay, done. Itu soalan nombor 12. Right, selamat mencuba. Take care.